한번 밝은 미디어 타코야키 와 소토메 마보사 tiga stesen lah, tiga dapur. Lepas tu dia terus angkat je, train je. Lepas terbalik-terbalik. Abang, ni mai takoyaki mai lah berapa tahun lah? Mai lah banyak tahun lah takoyaki. Ah, 3 tahun lah. 3 tahun lah. Wah, lawan ni hao. Kau orang. Itu tau ke? 3 tahun. Thank you.